Kalau kekili real terendam dalam air, terutama air masin, penting untuk cuci dengan betul supaya tak cepat rosak. Ini cara yang boleh diikut. 1. Bilas dengan air bersih guna air paip. Jangan terlalu kuat. Jangan buka kekili terus. Bilas luaran dulu untuk buang garam, pasir dan kotoran. Kalau air masin, penting sangat bilas cepat sebab garam boleh karatkan logam. 2. Keringkan guna kain bersih atau biarkan kering sendiri dalam tempat berangin, bukan bawah matahari terik. 3. Buka dan bersihkan bahagian dalam. Buka bahagian spool, handle dan drag knob. Lap bahagian dalam dengan kain atau berus kecil. Kalau nampak ada air masuk ke dalam gear, lap semua dan pastikan kering betul. 4. Minyakkan semula. Letak minyak rail oil atau grease khas pada gear, bearing dan bahagian bergerak. Jangan guna minyak WD-40 untuk bearing utama. Tu lebih sesuai untuk bersihkan, bukan pelincir jangka panjang. 5. Pasang semula dan test pasang balik kekili. Pusingkan sikit-sikit untuk pastikan lancar. Kalau terendam dalam air masin dan lama, elok servis penuh. Bawa ke kedai pun tak salah.